Amerika, kampung saya tadi. Nah. Tahun yang mula-mula. 1 2 3. Anna safatun minal iman. Sehat daripada iman. Demu saya ada, jaleh saya mole ada, saya nak buat adik-adik, biadi hak yang betul pada agama Islam kita. Waqaras samawati wal ardh. Waqaras samawati wal ardh. Hanifan muslimat. Hanifan muslimat. Wa ma'an muslimat. Adik-adik pelajar tu, mari capur tangi. Buat satu kursus untuk nak ngaji. Pelajar ngaji, orang kapur ngaji pelajar. Baru sedap. Baru. Kita ni jadi satu orang yang hebat. Tolong, tak biasa. Ngaji, duduk lebaran lah. Tak lahu atau apa, di kampung ni, nak gopo. Projek, se-projek ni kita pun, apa lah, mari lah. Atau, berokat pergi kita, kita boleh tahu lah. Benar pun duduk ke kampung kita, tapi, kita tak tahu lah. Nak pergi pelajar dengan di kampung tu, satu dan pahal, sesama pahal di atas masyarakat ada elah ni. Tahara! Tak tahu. Suka. Kita panang lembut saja. Kita panang masak. Jadi suka. Tapi budak lekap kita ni jaya. Nak uyadi pentipeng kok. Oke. Masa depan lagi. Lama lagi deh. Oke. Tak ada boleh masuk bek ni deh. Kata kita ni mujur dah lah, alhamdulillah dah. Kita boleh orang pilih kita dah. Kata kita ni orang dah harga dah. Orang tak harap pay kita dah. Boleh kita, boleh demo mik kita mari duduk sini.